Clyde Chestnut Barrow pula dilahirkan pada 24 Mac 1909 dekat Tellico, Ellis County, Texas dalam sebuah keluarga petani yang susah. Ayah dia, Henry Barrow, cuba tanam jagung dan tanaman yang lain, tapi disebabkan kemarau yang teruk pada awal 1920-an dah membuatkan semua tanaman dia mati. Jadi pada tahun 1922, masa Clyde berumur 13 tahun, mak ayah dan 6 adik-beradik Clyde terpaksa pindah ke Dallas. Diorang pun menetap dekat Cement City. Pada asalnya diorang duduk dekat dalam kemah, kemudian gerabak kecil dan akhirnya dapat rumah kecil yang lebih selesa. Daripada kecil, Clyde dah tunjukkan bakat dalam bidang muzik. Dia belajar main gitar kapuk sendiri, lepas tu belajar sendiri main saksofon. Clyde juga sangat teruja dengan tentera laut US sampai dia ada tatu bertulis USN dekat lengan. Walaupun dia bukan US Navy. Dia pernah try tapi permohonan dia ditolak sebab dia ada masalah kesihatan masa dia kecil. Bila Clyde dah meningkat remaja, dia mula rapat dengan abang dia, Ivan Buck Barrow. Ivan ni dah berhenti sekolah dan jadi penjenayah kecil, macam mencuri dan jual balik barang curi tu. Disebabkan dah terpengaruh dengan Ivan, Clyde pun start mencuri barang runcit dan ayam peliharaan. Masa umur dia 17 tahun, Clyde pernah kena tangkap sebab dituduh mencuri kereta. Sebenarnya dia sewa kereta tu tapi dia lambat hantar balik. Jadi owner kereta sewa tu pergi buat report kata Clyde ni curi kereta dia. Oleh kerana salah faham, kes tu dibatalkan dan Clyde dibebaskan. Sayangnya tak lama lepas tu Clyde dengan Ivan ni kena tangkap lagi sebab cuba nak jual ayam Belanda yang diorang curi. Lepas dah sekian lama buat jenayah kecil, Clyde mula masuk ke dalam game yang lebih besar. Dia start dengan curi kereta dan akhirnya terlibat dengan jenayah samun bersenjata. Bayangkan, sebelum umur dia 20 tahun, Clyde dah jadi wanted polis sebab jenayah dia makin menjadi-jadi.